Pochiqui. Ala. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Iman Hakim. Thank you.
baju guys, nak perang ni pasal. Best level 1 eh. Santai. Bahaya, saya main tembak je tu, saya tak nampak langsung. Main tembak je guys, tak nampak apa-apa. Aduh, hai. Main tembak je. Jadi dah ambil juga. Kan dia orang ni. Leren pula dalam ni. Tak boleh bawa ke? Pinjam tak boleh. Takut. Jackson. Orang buat leren macam ni. Orang tak simpan dalam ni. Yang buat keluar. Bakor macam tu. Ha. Apa pun tu. Tak boleh leren kat sini. Eh, thank you Onewell untuk 10 star. Selamat petang bos. Buat yang Onewell. Oh, ada stop lagi tajam. Uzi kalau ada stop lebih tajam.
Berjaya, Pat. Hidung macam-macam nak jana. Nak buat challenge je hidung ni. Nak buat challenge je. Thank you Muhammad Syakir untuk 10 star donation. Bender ke? Oh, apa nak lekat rasa tekuk. Kita pick. Lekat apa? Tak buat dia. Siapa tak jatuh? Tahan sikit. Ya Allah. Jangan kacau tengah healing. Kau nak bunuh aku ke apa? Allahu Akbar, dia dah perang kat sini. Tak nampak lah guys, tak apa lah.